give me irrigation kat screen. Dia dah set ke mana kan. Kan kat bahagian kanan steering tu. Terus tekan butang yang tengah tu tak on. Dia terus main kat screen. Boleh dia main dengan dia. Dia nak on map dulu kat LGU. Eh? Cara nak buka kereta S70 ni ada dua cara. Satu daripada remote control. So okay, satu. Dan tekan dekat sini keyless entry dia. Ta-da. Zaan tayar daripada Z 16 inci. Untuk flagship X didatangkan dengan 17 inci. Lebar 205, tebal 50 dan didatangkan dengan 2-tone spoke rim. Flagship dengan flagship X sama.